hanya menunggu masa untuk pilihan raya. Jadi sebenarnya this is boleh katakan kabinet yang transition. Jadi bila pemilihan negara telah dilancarkan oleh Ahli Parlimen Paguh, Perdana Menteri ke-8 Tan Sri Muhyiddin Yassin. Jadi blanket tu, jadi secara makronya benda-benda itu telah dirancangkan untuk membawa negara keluar daripada krisis. Okay. Tetapi kalau kita lihat segmentasi audien masyarakat kita dalam menghadapi COVID-19 start daripada tahun lepas hingga pada tahun ini, kebergantungan mereka ni lebih kepada mereka nakkan penumpuan secara mikro. Jadi belanjawan yang diluluskan, perkara-perkara yang telah dibentangkan dan juga pelan-pelan negara pemulih dan pelbagai dirancangkan, mereka nak tangible itu. Benda itu dapat dilihat secara mikro. Jadi transisi ni sebenarnya sebelum pergi pada PRU ni adalah keupayaan kerajaan pimpinan Perdana Menteri ke-9 ni sama ada dia boleh menzahirkan mikro itu dan mengekalkan sekurang-kurangnya stabil sampai the next election. Itu agenda utama yang bagi penting bagi elemen keselamatan dan politik lah.